Gulai ikan keli. Kita try makan, geng. Bismillah. Hidup zaman Anwar Ibrahim ni memang susah, kan? Nak melancong dalam Malaysia ni kurang-kurang daripada KL ke Perlis kena ada 1,500. Itu baru bertolak daripada KL sampai Perlis 1,500 tu dah hilang. Tapi nasib baik, kan? Dekat Perlis ni ada satu kedai makan yang popular, cukup popular dengan pelbagai jenis masakan makanan tengah hari doang, iaitu namanya Anjung Keli. Dan depan aku ni, kan, kita ada 3 jenis lauk yang berasaskan ikan keli. Satu lauk daripada ikan nyok ataupun ikan jeti, ada sup daging daripada daging lembu segar. Lepas tu ada daging goreng kujit dan ada hampir 15 jenis sambal, guys. Bapak banyak sambal dia. Belum cerita lagi dia punya ulam-ulaman dan juga dia punya kerabu. Anjung Keli ni dia dikenali dengan sebuah restoran yang menjadikan pelbagai jenis hidangan yang berasaskan lauk pauk kampung. Tapi diorang ni mahir dalam penyediaan ikan keli. Jadi ikan keli diorang ni tak ada bau hanyir, tak ada rasa tanah, tak ada. So ikan keli dia ni macam special sikit. Dia punya ikan keli ni memang nampak macam biasa, kan, tapi ikan keli dia ni crispy. Tengok tu. Bunyi dia tu. Bunyi kerangupan ikan keli tu, guys. Isi ikan keli dia ni walaupun diorang goreng garing, kan, tapi isi dia tu masih lagi kita panggil berair dalam dia. So tak kering lah. Dan isi ikan keli ni tak ada rasa hanyir, tak ada bau hanyir, tak ada rasa tanah. So bila kita makan ikan keli ni, kita rasa 100% rasa manis ikan tu. Memang sedap. Gulai ikan keli. Kita try makan, geng. Bismillah, Wah, dia tu nampak pekat betul. Bismillah. Penuh dengan rasa kari tu. Dia punya kari tu pekat. Ada rasa berlemak daripada santan dia tu. Boleh rasa rempah-rempah dan ada sedikit manis pedas. Ini kalau ada masam sikit memang jadi teruk ni. Dia bukan kari yang ceroy. Kuah dia tu sendiri dah pekat. Dan dia punya gulai ni memang kita panggil berasa. Cukup lah. Cukup rasa dia tu. Gulai dia sedap. Dalam gulai dia ada timun, geng. Jarang-jarang jumpa gulai ada timun. Biasanya gulai yang masak dengan timun ni resepi orang lama-lama. Ini baru betul lauk kampung. Tak lengkap, guys, kalau kita makan masakan Melayu ni tanpa sambal. Jadi depan aku ni kita ada sambal kicap, sambal cili kicap, sambal belacan kuini, sambal belacan mangga ataupun buah pelam, sambal belacan biasa dan juga sambal belacan cili Melaka. Ini baru 5 daripada 15 jenis sambal belacan yang diorang ada. So kita try makan dengan dia punya sambal kuini. Try, bismillah. Jadi teruk lah. Jadi teruk. Nak lagi best, kita makan dengan ulam. So kat sini ulam dia jangan cerita lah. Memang macam-macam jenis ulam-ulaman yang ada dekat Anjung Keli ni. Kita ambil ulam pucuk gajus ni, geng. Kita ambil dengan sambal kuini dia ni, campur dengan sambal mangga dia ni. Tu dia. Kita ambil isi ikan keli ni, kita gaul masuk dalam mulut, geng. Bismillah. Kunyah pelan-pelan. Rasa pahit daripada ulam, manis daripada kuini, pedas daripada sambal belacan, rasa mangga, rasa ikan keli, rasa kari lagi, kan. Ambil ikan keli 3 rasa dia ni, kita campur pula dengan kerabu tauge dia ni, ada kerabu sayur. Bismillah. Kombinasi ikan keli 3 rasa makan dengan kerabu memang jadi ada rasa masam, ada rasa kari dia. Tekstur kari dia pun pekat. Dia tak ceroy. Ada rasa dia punya lemak dia tu. Dan kebanyakan kari ikan yang aku makan kat luar sana, dia punya kari tu ada rasa hanyir ikan tau. Yang ni tak ada. Tengok ni, kan. Ini isi ikan nyok. Gulai ikan nyok dia panggil. Nyok-nyok. Ni dia. Ni. Bismillah. Kalau korang datang sini tak nak makan ikan, tak ada hal. Dia ada ayam goreng, ada macam-macam lauk selain daripada ikan. Tapi kalau nak daging, kita try dia punya daging goreng kunyit ni. Makan dengan kuah gulai ikan nyok-nyok ni. Daging goreng kunyit ni biasa. Tak ada apa yang special, biasa. Jadi berbekalkan duit daripada poket bini aku dapatlah makan ikan keli goreng, sambal ikan keli, sup daging segar, gulai ikan nyok, gulai ikan keli, ulam-ulam, 3 jenis kerabu, daging goreng kunyit, sambal belacan macam-macam jenis dekat Anjung Keli ni. Apa lagi kau nak? Engkau makan je lah. Datang Perlis, singgah Anjung Keli.